Terima kasih rakan-rakan media yang sudi hadir pada petang ini. Selamat berpuasa. Bismillahirrahmanirrahim. Kami uh, dari parti GPS Sarawak ingin membuat uh, press release lah. Ya. Yeah. Uh, terutamanya pasal hak Sarawak terhadap minyak dan gas menolak naratif yang mengelirukan yang baru-baru ini. Uh, kami Senator-senator gabungan Parti Sarawak ingin memberikan penjelasan berhubung isu hak minyak dan gas Sarawak yang sering diputar belitkan oleh pihak tertentu. Kenyataan yang dikeluarkan dalam Free Malaysia Today pada 15 Mac lalu bertajuk End Bickering Over Petronas Oil and Gas Rights Ex Treasury Man Tells Sarawak adalah satu lagi contoh bagaimana fakta sejarah dan perundangan berkaitan hak Sarawak telah disalah tafsir kami ingin menegaskan bahawa tuntutan bahawa Sarawak untuk mendapatkan semula hak penuh ke atas sumber minyak dan gasnya adalah berdasarkan fakta sejarah. Perundangan yang sah dan semangat perjanjian Malaysia 1963, MS63. Oleh itu, kami ingin membetulkan beberapa fakta iaitu dakwaan yang mengelirukan dan memberikan penjelasan yang tepat mengenai kedudukan sebenar hak minyak dan gas Sarawak. Sarawak berhak ke atas minyak dan gas sebelum 1974. Sebelum penyertaan dalam Malaysia pada 16 September 1963, Sarawak sudah pun mempunyai kawalan penuh ke atas sumber minyak dan gasnya. Ini dibuktikan melalui ordinan perlombongan minyak 1958 atau lebih dikenali sebagai OMO 1958 yang memberi Sarawak hak eksklusif untuk mengawal, mengurus dan memberikan lesen eksploitasi, eksplorasi, maaf, minyak dan gas di dalam wilayahnya. UNCLOS 1954 yang diterima pakai oleh Sarawak menetapkan sempadan pelantar benua negeri jauh 200 batu nautika. Sebaliknya, Malaya ketika itu tidak mempunyai sebarang undang-undang berkaitan hidrokarbon kerana tiada aktiviti eksplorasi minyak dan gas di perairannya. Ini membuktikan bahawa Sarawak telah pun mempunyai rangka kerja perundangan sendiri yang sah dalam menguruskan sumber asli negeri ini. Perubahan Sempadan Laut Sarawak secara spes, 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 sepihak oleh Persekutuan selepas tragedi 13 Mei 1969. Kerajaan Persekutuan menggunakan kuasa darurat untuk menghadkan Sempadan Laut Sarawak kepada hanya tiga batu notika melalui Ordinan Darurat No. 7 Stroke 1969 Ordinan Darurat No. 10, Stroke 1969. Tindakan ini telah mengambil ahli, alih, faham, maaf, jawab kawalan ke atas perairan dan sumber minyak serta gas rawat tanpa persetujuan negeri. Walaupun perkara 2B Perlambagaan Persetujuan menyatakan bahawa sebarang perubahan ke atas sempadan negeri mesti mendapat kelulusan Dewan Undangan Negeri DUN dan yang Pertuan negeri. Keputusan ini bukan sahaja bertentangan dengan semangat msct 63 tetapi juga merupakan satu pernafif penafian hak Sarawak ke atas sumber asli yang selama ini berada dalam bidang kuasa negeri. Keabsahan keabsahan perjanjian 1976 dipetikakan Dawaan bahawa Sarawak secara sukarela menyerahkan hak minyaknya kepada Petronas melalui satu perjanjian pada 1976 juga perlu dibetulkan. Perjanjian ini ditandatangani oleh Ketua Menteri Allahyarham Tun Abdul Rahman Yaakob bukan oleh Allahyarham Tan Sri Bujang Nur seperti yang didakwa oleh beberapa pihak. Perjanjian ini tidak pernah dibawa ke Dun Sarawak dan Undangan Negeri Sarawak untuk kelulusan rasmi yang bermaksud ia tidak sah dari sudut perundangan negeri. Tambahan pula, perlembagaan persekutuan menyatakan bahawa hal ehwal tanah dan sumber asli termasuk minyak dan gas adalah di bawah bidang kuasa negeri. Oleh itu, sebarang pemindahan hak mesti mendapat mandat daripada DUN Dewan Undangan Negeri yang jelas tidak berlaku dalam kes ini. tuntutan tuntutan Sarawak berlandaskan keadilan perlembagaan bukan berbalah. Kami menolak dakwaan bahawa penjuangan Sarawak untuk mendapatkan semula hak minyak dan gasnya adalah sekadar pembalahan politik atau perubutan kuasa. Sebaliknya, ini adalah perjuangan yang berasaskan perlembagaan dan keadilan sejarah. Sarawak bukan negeri jajahan dan hak terhadap sumber aslinya tidak boleh dirampas begitu sahaja tanpa persetujuan rasmi. MA63 telah menjamin bahawa Sarawak menyertai Malaysia sebagai rakan kongsi yang setara bukan sebagai negeri yang hanya mengikut telunjuk kerajaan persekutuan. Maaf ya puasa. Tuntutan GPS mengembalikan hak Sarawak. GPS menuntut agar kerajaan persekutuan mengiktiraf hak-hak Sarawak berdasarkan fakta sejarah dan perundangan yang sah. Kami menegaskan bahawa hak penuh Sarawak ke atas minyak dan gasnya mesti dikembalikan. OMO 1958 masih sah dan berkuat kuasa. Perubahan Sempadan laut Sarawak pada 1969 perlu dikaji semula. Sebarang perundingan dengan kerajaan persekutuan mengenai hak sumber asli mesti dibuat secara telus. Kami juga mengesah, mengesah, mengesah agar media persekutuan berhenti menyebarkan maklumat yang mengelirukan mengenai isu ini. Sebaliknya menghormati fakta sejarah serta perundangan yang telah ditetapkan. GPS akan terus memperjuangkan hak Sarawak mengikut lunas perlembagaan dan undang-undang yang sah. Perjuangan-perjuangan ini bukan soal menuntut lebih tetapi menegakkan keadilan seperti yang dijanjikan dalam MA63. Sarawak berhak mengurus dan mendapat manfaat penuh daripada sumber aslinya dan kami tidak akan berdiam diri sehingga hak ini dikembalikan sepenuhnya. Itu saja daripada saya. Tapi kalau ada soalan tambahan, ya, yang berhormat Senator Robert Lau ada di sini. Dia baru saja membahas uh, RUU Majlis uh, Media Malaysia tadi. Ada menyentuh sedikit hal-hal ini. Dan rakan-rakan senator dari Sarawak yang lain sini pun boleh Menambah jika perlu. Ya, ada soalan atau clarification? Tak ada. Nah, ya, saya serahkan pada Robertnya. Selamat awal uh, petang. I will do some clarification here. What was being broadcast by FMT was also carried by the national media, iaitu uh, Malay Mail on uh, Saturday. So this kind of news keeps going out, giving a bad picture of the Sarawak government. And also, Ruhan issue tentang gas <laughs> dan minyak di Sarawak. There are four issues that the FMT that is not correct, which uh, Senator Dato' Ahmad has mentioned. I will just summarise here. The first one is was saying that dakwaan bahawa Malaysia tidak mempunyai kawalan ke atas sumber minyak sebelum atau dalam pembangunan petroleum PDA 1974. When actually, in fact, Sarawak already have the oil exploration going on. We have our own laws already. It was Tanah Melayu, Tanah Melayu, di Malaya, which do not have the necessary law. There's no exploration. The mineral only came in the law only came in 1963 petroleum uh, mining at 1966 Kedua ialah penegasa bahawa perjanjian dalam bentuk surat satu uh, halaman ditandatangani oleh Bujanno sebagai setiausaha negeri Sarawak sedangkan beliau hanya dilantik sebagai setiausaha negeri pada 1984 surat itu ditandatangani di tahun 1976 eight years after he was uh, not became the eight years before he became the uh, setia usaha negeri isu ketiga yang tidak betul ialah dakwaan bahawa badan-badan perundangan Sarawak menuluskan perluasan PDA ke Sarawak dengan majoriti dua petiga there is no approval, there was no Dewan Undangan Negeri sitting on this issue. Yang keempat ialah penafian bahawa undang-undang darurat digunakan untuk mengubah sempadan wilayah Sarawak. Uh, rakan saya, Senator Dato' Ahmad sudah menjelaskan the two uh, order, 1969 number 7 dan number 10 was used to restrict to take the continental shelf from sarawak when in the ordinance yala darurat for issue yang didat has no relevance to the boundary of sarawak that was used to summarize sarawak sabah together with federation of malaya we form malaysia with the hope with the promise to develop sarawak and sabah That was the main trust, the main reason, the main promise, so that Tanah Melayu under Federation of Malaysia will help Sarawak and Sabah to develop. Tapi sekarang cerita yang tidak sama. It is the other way round. The wealth of Sarawak and Sabah is being taken away to develop other places. Sarawak and Sabah continue to remain short of funds to develop and still we have a lot of poverty in our place. Yeah, itu saja. Terima kasih. Okay. Ada soalan lain? Rakan-rakan lain ada nak tambah? Okay. Um, dari itu saja daripada, daripada kami. Terima kasih.